jatuh atas nama sunat dia berkorban Pertama dia mesti Islam nah, Jadi kita kena jelas dulu Sebab nanti akan ada uh, pihak tertentu Contoh orang yang bukan Islam Dia sedekahkan lembu kat kita Biasa berlaku tak? Biasa Jadi kalau kita sebelih korban Atas kuniaan ataupun sedekah dia tu tidak sah Tapi jangan tolak lembu tu Kata, eh hey, saya tak mau terima sebab kamu bukan Islam, ambil dulu ada jalan keluar ada dengan masalah tersebut. Nah, cuma saya nak sebut Islam. Jadi bila nama Islam sunat atasnya berkorban. Yang kedua iaitu dia adalah orang yang dikatakan merdeka. Mananya kita sini tak ada ada hamba. Ha, hamba Abi man tak ada ada. Mana semua merdeka. Yang kedua yang ketiga itu berakal. Maka sunat atasnya berkorban. Yang keempat balik Okay Ini saya sebut balik sebab Ada kita yang buat korban Atas anak yang belum balik Di situ akan Timbul persoalan eh? Kalau dia, Orang akan tanya saya nak buat Korban ke nak buat kekah Contohnya anak dia okay, Contohnya saya bagi isu Seorang ayah datang berjumpa dengan Uh, Pak Jo contoh Pak Jo ni satu korban untuk saya Satu, uh, satu banyak korban untuk saya Sekarang ni, ni untuk anak saya Saya nak buat kikah Atau nak buat korban Anak saya ni baru je lahir tujuh bulan hijab Contohnya Lagi. Jadi anak saya ni sunat buat korban ke, sunat buat akikah Kebiasaan orang jawab apa? Akikah Eh? Ha? Dah biasanya ni hak tahu hukum fiqah lah dia sesat. Oh. Kebiasaannya orang akan jawab korban sebab dia kata ha ni musim korban buat korban lah afdal. Kan? Ha. Tapi kita kena faham sebab apa uh, korban tidak afdal kepada anak tersebut? Pertama dia adalah apa? Orang yang berstatus belum balik. Maka hukum orang yang belum balik kanak-kanak yang belum balik berkorban adalah harus. Nah tu kena faham hukumnya adalah ha, harus. Okey. Kalau dia tak berkorban dia tidak ada menjadi tuntutan tadanya ataupun tidak terkena lah hukum makruh kalau dia berkorban. Maka kita kena faham cakna dengan uh, apa status individu yang nak berkorban. Baik. Jadi, kalaulah orang tadi tu Dia nak berkorban atas nama anaknya yang belum balik Ataupun adik kau Maka jawabnya adalah adik kau Seperti mana dalam kitab uh, Mu'affaqat imam Mursyadi disebut Akhirnya, kaedah usul Usul ufik. dia kata Taqdimus sunnah anil jawad Utamakan yang sunat berbanding yang harus ha, uh, maknanya anak tu tadi hukum harus dia berkorban Sebab Sebab apa saya nak nyatakan di sini ada tak korban yang murah-murah dalam uh, uh, yang di, yang di, yang di, yang disediakan. Banyak 260 boleh buat di Myanmar ni. Ah uh, mak-mak duit apa ayah-ayah yang banyak duit ni, dia pun kata ha dia beri bayarlah duit apa uh, korban untuk anak dia di luar negara. Tak ada masalah. Cuma tetap hukumnya harus. Cuma bila bertembung tadi dia confuse dia nak buat kekah atau buat uh, korban atas anak dia. Adib? Okay? Baik. Sekali Status yang kedua pula Dia balik Tapi dia belum diakikahkan Contoh Seorang lelaki-lelaki Umur dia 30 Lalu mak dia Pernah bagi tahu Dia kata Awak ni Mak dulu tak ada nak buat korban eh, Sorry nak buat kikah Atas nama awak Sebab waktu tu Mak pun tak ada duit Ayah pun tak ada duit waktu tu. Jadi Hang ni tak dikikahkan lagi Jadi daripada hang Dia buat korban Biar hang buat kikah dulu Mak dia kata dia pun dalam delima sekarang ni dia nak buat kekah ke nak buat korban dulu atas diri dia. Kalau dia kaya, duit dia ada, selesai dia buat korban satu bahagian, dia buat kekah satu bahagian. Sekarang ni dia tak ada duit, dia ada duit satu satu portion tu je. Korban tu je yang dia ada untuk untuk harga satu bahagian. Jadi dia kena buat pilihan. Kalau dia duit banyak, dia tak perlu nak buat pilihan, dia buatlah dua-dua sekali. Kan kalau dia diberi pilihan Antara korban dengan akikah Sekarang ni status dia balik Maka kata para ulama Menyebut dengan keadaan Takdimu daya'an wasi' Iaitu dahulukan yang sempit Berbanding yang luas Di antara korban dan akikah Manakah satu yang luas mana satu yang sempit nah, Cuba jawab petang-petang hari ni ha? Yang luas itu Akikah Masanya itu luas korban itu waktunya sempit maka ulama kata dahulu kan korban berbanding akikah ha, ha, jadi dia buat korban dulu habis dia buat korban waktu tu panjang lagi dia boleh apa ha, lah duit pula ha, kumpul duit sebagainya baru dia buat akikah atas diri dia pula ha, tu maksud dia jadi kita kena faham dalam dalam situasi tertentu isu-isu tertentu supaya kita tak keliru dengan masalah ni Okey? okay? baik uh, bila sebut banjir ni pula tadi selesai dah kanak-kanak dan orang yang, yang yang dah orang yang dah balik maknanya kita fahamlah status dia berkorban bila dia balik hukumnya sunat. Okey baik. Dan kemudian yang keempat eh, sorry yang kelima iaitu uh, mampu. Okey berakal balik yang kelima mampu. Jadi mampu ni ukuran di sisi mazhab al-Imam Syafi'i. Okey okay? kita nak cerita. Disebut dalam kitab fiqh Apabila seseorang mengeluarkan wangnya itu Sejumlah wangnya untuk satu bahagian korban Lalu ada padanya peruntukan lebihan perbelanjaan Yang mencukupi bagi satu bagi tempoh empat hari Untuk dirinya dan keluarganya Maka dia dikategorikan mampu Lalu ulama kata Kalaulah pada dirinya ada yang begitu Maksudnya status dia dalam keadaan begitu Kalau dia tidak berkorban Hukumnya adalah makruh Sebab tu dalam madhab syafi'i Orang yang mampu dia dikategorikan Bila mana dia tak berkorban Hukumnya makruh Mampu yang maksud lebih mudah nak faham lagi Contoh saya datang kepada Pak Jo Kata Pak Jo ini jumlah Satu satu bahagian untuk korban saya Okey Iaitu berjumlah RM860 ada lagi tak peruntukan untuk saya Dalam diri saya Untuk saya uh, melunaskan tanggungjawab Dalam tempoh 4 hari terhadap keluarga saya Kata para ulama 4 hari di situ adalah 4 perkara yang mesti diselesaikan Rumah, uh, pakaian Makan dan minum Rumah memang tak ada lah Kalau pergi cari memang rumah ada dah Pakaian memang ada dah Cuma hak kita kena pick up adalah Makan dan minum Makan dan minum adalah yang paling minimum Satu hari yang disebut dalam kitab bukan makan tiga kali sehari memadai satu kali sehari sekali makan biasanya berapa untuk satu keluarga berapa ini agak-agak orang oh, umpan dia tahu orang lelaki dia tak tahu dia tahu Lima puluh ha, ringgit ha, bukan tengok laut tengok laut yang paling minima jangan dok tengok kambing hak tengok ha, apa ikan hak mahal tu Ha, mana RM50 tu sudah memadai satu hari untuk satu keluarga bagi sekali makan, makan telur dan sebagainya. Lagi. Okay. Jadi untuk 4 hari berapa ringgit? RM200. Jadi kalaulah ada lebihan RM200 bagi peserta korban itu, maka dia dikategorikan mampu kalau dia tidak berkorban dia punya makro. Ha tu kena faham ukuran mampu dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Sebab apa jatuh makruh bagi orang yang tidak berkorban? Sebab kerana tiga madhab yang lain Meletakkan hukum berkorban adalah Wajib Kita je madhab kita je sunat Kalau kita mm. kena pegang madhab Hanabi Semua pakat lari di madhab syari hmm, Nak ceritanya yeah, kan? Sebab tu tak pelik Kita tengok oh, awak Bangladesh Kalau tak percaya Pergi tanya Bangla Bangla hak kerja kat Stasi minyak ke Aku kerja kat apa Dekonstruksi dan sebagainya Pergi tanya dia Dia kerja Minaya Malaysia ni sebab apa? Dia nak pergi cari duit dia nak melunaskan tanggungjawab dia fardu bukan fardu wajib atas dirinya untuk berkorban bagi setiap tahun sebab mereka mazhab Abu Hanifah boleh jadi ada mazhab Hambali dalam dalam di kalangan orang Bangladesh sebab tu tak pelik dia orang ni ha tu kita dengan pelik dia ni berkorban dengan kata bersungguh nak berkorban tu sebab hukumnya lah wajib di sisi mereka baik jadi selesai hak ni melima benar ni maka kita kena faham bila disebut berkorban bagi lima perkara ini Dari sunnah atas ada pada dia bila dia tidak berkorban dan sedangkan dia mampu maka dia adalah orang yang diletakkan hukum makruh. Baik. Ulama keluarkan masalah ni macam mana nak melepaskan hukum uh, tund, apa terkena hukuman uh, hukum makruh atas atas orang-orang uh, tertentu ini iaitu dengan mengambil kaedah uh, sunnat alal kifayah. Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas Ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyahatan wa'tiratan atau kama qala hadisun al-tirmidhi Nabi sebut wahai manusia kata nabi setiap satu rumah itu bagi setiap tahun cukup seorang yang melakukan korban maka hak lain semua terlepas Apa makna ada di sini satu rumah ni maknanya ada hubungan nafkah Ha Suami ada hubungan nafkah dengan isteri Anak ada hubungan nafkah dengan mak dan ayahnya Ataupun mak ayah kita Yang duduk dengan kita Yang duduk sebumbun dengan di bawah dalam rumah kita Maka juga terkenal disebut sebagai hubungan nafkah Contohnya Suami je buat Isteri tak buat Mak ayah dia tak buat Maka mereka tadi terlepas tuntutan Berkorban Kalau dia tak buat Walaupun dia mampu sekalipun Makruh tak atas dirinya tak makruh sebab sudah wakil pada seorang satu rumah buat korban. Tetapi walaupun begitu dia terlepas tuntutan makruh, maka fadilat dia tak dapat. Apa fadilat orang korban? Tiga benda kena ingat. Ha, saya tak cerita panjang. Pertama iaitu penebus dosa bagi tahun tersebut. Dia tak dapat menebus dosa bagi tahun tu walaupun suami dia buat, isteri tadi dia tak dapat penebus dosa. Dia hanya terlepas tuntutan saja. Yang kedua kata para ulama berdasarkan hadis Nabi iaitu pahala yang melimpah ruah. Sehinggakan apa biquruniha washa'riha apa tanduknya, bulunya semua dikira di sisi Allah sebagai pahala di sisi Allah. Maka ke, apa yang kedua itu melimpah ruah pahala yang akan digunakan oleh apa nama Allah Taala bagi orang yang berkorban. Yang ketiga kemuliaan tiga benda ni tak dapat pada orang yang tak berkorban. Tapi dia terlepas tuntutan dalam satu rumah tadi. Okey? Baik, tapi kalaulah dia mampu Lebih baik dia berkorban Suami dah berkorban, isteri rasa Bang Abang dah korban dah, saya tak payahlah ha, Tapi tengok gelang kat tangan tu besar <laughs> <laughs> um, Sampai 20 gram, 30 gram Tak mau korban, rugi atau lah. ya? Ataupun orang lelaki pula Suami isteri dia dah berkorban Suami kata tak puas lah Tapi suami tiap-tiap bulan pay Ha contoh saya nak bagi contoh ada banyak perkara dalam hidup kita duit kita habis pada bukan benda yang atas keperluan agama terutama. Ha, sebab tu kita kena rancang sebaik-baiknya saya nak nasihatkan pada diri saya dan semua uh, uh, yang hadir hari ini dan boleh juga sampai kepada ahli keluarga sendiri kalau lah mampu. Kita perkara dunia ni kita boleh rancang boleh tak? Nak pergi melancong 3 kali setahun tapi korban tak pernah masuk dalam takwim hidup kita. Ha, tu jadi masalah dalam masyarakat. Dia banyak duit dia habis dengan entah apa-apa, dengan duit bayar bil yang entah apa-apa, bayar bil Netflix, bayar bil, Prime. Tapi bila korban dia tak boleh nak berkorban. Ha tu jadi masalah. Jadi kita kena faham bahawa walaupun hukumnya sunat Betapa ruginya kita orang yang ada peluang Allah Ta'ala berikan rezeki Kita tak mahu berkorban Sebab tiga fadilat tadi kita tak dapat nak cari ke mana Tuan-tuan, perempuan Sebagai penebus dosa tu Kita dah kita dah confirm dah Sah-sah kita ni banyak dosa Kan? Ha, Ustaz, saya tak mampu Mahai, Pak Jo letak 860 Dia kata, contoh Dia baru nak start Tak apalah, hampir buat dekat Memah pun tak apa 260, satu bahagian Murah tak? Eh, murah sangat 260 Tak boleh juga Memang tahap corai dah tu Ha, maknanya 260. Kita tak cerita dah afdal dengan afdal tak afdal. Memang afdal buat di lokal tempatan tempat kita tempat kita eh, tinggal. Okey tapi dia baru nak start. Ikulah nak buat dekat eh, Myanmar. Yang penting berkorban bagi melunaskan tuntutan tersebut tadi dan untuk mendapat tiga fadilat yang besar tadi. Pertama penuh dosa, yang kedua pahala yang melimpah ruah, yang ketiga iaitu apa dia kemuliaan di sisi Allah Taala Azza wa Selesai? Baik. Hak tu Berkenaan dengan peserta nah? Baik Masuk pada 28 hari bulan ni Okay, 28 Saya rekan rekan reka, Saya cerita cari poin Kalau ada benda rasa Tuan-tuan nak tanya benda yang penting Tuan-tuan langsung tanya nah? Sebab kalau ikut kena nak, kena cerita satu-satu satu tu -satu -satu, satu. Jadi tak tertinggal Bahasa okay, Naji Saya tebuk-tebuk-tebuk Itu tebuk, tebuk, takut ada tertinggal Saya ambil mana hak pak pentingnya Mula 28 hari bulan ni Adalah hari terakhir Bagi 30 Zul Ka, ka maknanya uh, 29 hari bulan uh, 5 sudah masuk satu 1 Zulhijjah maka mula terbit dia fajar dia bukan terbenam matahari lah terbit fajar sebab tu kena faham haji korban ni dia rapat dia punya kaedah kita nak pergi melontar jamrat bila lepas mesti syarat dia sah lontar jamrat lepas terbit fajar melainkan waktu subuh masuk waktu subuh baru boleh melontak. pergi melontar tapi berapa ramai yang pergi haji Saya pergi haji hari dulu tahun 2023 Saya kata haji nak pergi mana? Nak pergi melontak Awal-awal tak kalut ustaz Dia kata belum subuh lagi dia pergi melontak Saya kata macam mana ni? Dia kata eh, ustaz bukan boleh lah ya? eh, Tak boleh tak sah saya kata oh, Sebab tu siapa yang nafar awal Nafar awal tabuh haji kata Mesti dah pergi awal sebab tak kata bah, bah pukul 8 pagi dah Dah datang ambil nak pergi bawa balik muka Oh, waktu tu sebelum subuh Kubut-kubut duduk tunggu Sebab adanya subuh Semua pakat main lontar ha, Tapi ada yang tak faham Samalah dengan kaedah korban Okey Mula terbit fajar iaitu pada 29 hari bulan ni okay, apa apa lihat kepada keputusan ahli falak ataupun jabatan mufti okay, satu zul hijah pada jatuh pada 29 bulan maknanya adhan subuh tu hukumnya adalah makruh bagi orang pes, yang mengambil uh, peserta korban ni iaitu potong kuku, potong bulu uh, dan potong rambut bila sampai berapa lama dah, dia kena menahan diri ni sehinggalah ulama sebut dalam kitab binatang korbannya itu tumbang disembelihkan. Waktu itu barulah dia bolehlah untuk ha, potong kuku, potong bulu dan ha, juga potong rambut. Ha, ustaz dia kata rimah ni ustaz eh dia kata. Awaknya lembu saya nuh, 13 tul hijrah baru potong. Ha, orang lain 10 tul hijrah, dia 13 tul hijrah. Ada orang buat macam tu. Okey, kita ambil di situ ada isu khilaf. Cuma Aula kata para ulama Tunggulah binatang korban Sampai walaupun 13 Zul Hijjah Tunggu binatang korbannya itu sembelih Okey Kalau pun binatangnya banyak uh, Dia banyak duit okay? Hari-hari duk buat Al Kena tunggu habis semua ke Dah memadai yang pertama pada 10 Zul Hijjah tu Selesai dah Okey Bagi orang yang 13 Zul Hijjah tadi Bau lembu dia kena potong Hak sekok tu ya Okey Kata para ulama' cukup memadai sampai menunggu pada 10 Dhul Hijab dan secara lazim adatnya waktu pukul berapa orang sembelih lembu? Waktu tu kan? Okay, sembelih je lembu secara umumnya adatnya waktu tu maka dia sudah juga boleh memotong kuku tetapi adakah lebih baik dia menunggu binatangnya sendiri apabila tumbang di sembelih barulah dia apa boleh untuk uh, uh, cukup bulu potong rambut dan potong kuku kuku baik bertembung pada hari jumaat Hari Jumaat minggu pertama pada uh, bulan Jun adalah 5 Jun. Betul Ustaz. Hari Jumaat 5 Jun, nah. Ha? Hari Jumaat. Orang lelaki-lelaki, orang perempuan pun sama. Sunat potong kuku, potong bulu, potong uh, rambut adalah pada hari Jumaat. Bagi lelaki laki pula sunat dia nak pergi solat Jumaat adalah dia itu disunatkan buat tiga perkara tu. Tetapi dalam masa yang sama, dia itu orang yang berkorban. Jadi di antara manakah yang dina Ulama pun bagi kaedah usul Kaedah usul disebut Iaitu apa dia Taqdimun nuqsan Anil ja Sorry Taqdimun nuqsan anil ziyadah Ataupun taqdimun naqis anil ziyadah Utamakan ibadat yang mengurangkan pahala Berbanding ibadat yang tidak mengurangkan pahala Faham maksudnya? Macam ni Hari Jumaat kita tak potong bulu kita tak potong rambut kita tak potong kuku pun okey bagi orang lelaki laki pi solat Jumaat kalau tak buat tiga perkara tu mengurangkan pahala Jumaat dah tetap sempurna pahala Jumaatnya tidak dia hanya kalau dibuat sebagai penambah pahala sahaja okey berbeza dengan korban dengan korban kalau kita pi potong kuku potong rambut potong bulu maka mengurangkan pahala ibadah korban maka para ulama beri kaedah Dahulukan ibadah yang mengurangkan pahala Kalau dibuat ha, Berbanding apa dia Mendahulukan perkara yang ditinggalkan Tak mengurangkan pahala Itu adalah satu kaedah yang ditetapkan oleh para fukaha oleh kita. Jadi jangan tetap jangan potong kuku Jangan potong bulu Jangan potong rambut Walaupun hari Jumaat Sebab pahala solat Jumaat itu tetap sempurna Tidak mengurangkan pahala Jumaat Okay. Tetapi kalau potong juga kuku, rambut, ha, pada hari uh, Jumaat itu bagi peserta korban hukumnya makruh dan mengurangkan pahala. Ha? hukumnya mak makruh. Baik, jadi dah nama kuku ada jenis orang ni kuku cepat panjang. 10 hari pun dah panjanglah. Ah uh, tapi jagalah kuku tu janganlah sampai hitam. Hampir, masuk pejabat orang tengok pun Allah dia kata awak lah kuah hitam teruk tu Bertaik macam tu ha, Contoh kan Agipi bersih lah Uruskan kalau jenis hak jenis Orang kata bulu hak mudah jenis berjambang ni Jadi subuk Kita kata ha, Terapi bukan terapi potong Uruskanlah pun oh, minyak sikit Nampak macam kemas sikit Orang kata Oi lain macam Tuan Haji lah no? Nampak handsome dia berjambang Bermanding tidak berjambang Dia kata Ha, sudah dah kena pula dekat hari macam Abang Syariza kita. Ha, <laughs> ha, betul Abang Syariza? Bukan. Orang lain nampak macam Abang Syariza. Ha, okay. bukan. ha, muka dekat sama. Ha, oh, tu kata. Ha, okay. Jadi nak ceritanya uruskanlah. Jangan kita jadi orang panjang Masyarizah. ni oh apa bos kita ni awak serabai macam tu. Nak macam mana tu, uh, bos? korban ha, Tapi uruslah dalam keadaan yang baik Rafikan rambut dan sebagainya Jangan jadi alasan Sebab orang maklum Oh korbannya Okey orang takkan marah Orang takkan marah kuku panjang Rambut panjang ke Orang takkan marah Orang faham Okey Baik itu untuk Peserta korban Selesai ada nak tanya Saya cerita hak yang Yang biasa orang tanya Ada soalan nak tanya Tak ada nak Okey saya terus masuk kepada Binatang korban Ini orang yang apa? Uh, pihak pengusaha dia kena tahu sebagai taklimat. Ini sebagai taklimat dan juga mem.